Okey, boleh sambung. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba. Selesai bincang tentang hukum beramal dengan hadis dhaif. Dan kita pun secara ringkas juga dah secara tidak langsung nak bagi tahu Maknanya bukan semudah tu sajalah kita nak cari syarat-syarat tu bila kita nampak satu hadis dhaif. Okey. Dan bila saya sebutkan tadi isu macam mana kita nak tahu apa yang kita buat ni selamat daripada beramal dengan hadir Tuaif ke tak? Okay. Boleh jadi itu hikmah kenapa ada perbezaan pandangan Sebabkan Sebab kan Sebabkan kita sendiri tak dapat nak elak daripada beramal dengan hadir Tuaif dalam banyak keadaan ha, Ditambah dengan keadaan yang kita tak dapat nak identify sendiri yang mana satu yang hadir yang Tuaif yang mana yang tak Jadi dari sudut amalan kekalkan amalan apa yang ada Maknanya dalam masa yang sama jika ada Uh, perbincangan, kita dengar ceramah atau ustaz sebutkan sekian-sekian dia mengatakan asalnya hadis ni daif dan yang sepatutnya yang betul yang ini jadi kita improve. Okey, gambaran yang utama adalah improvement. So tak kisahlah kita dengar-dengar orang baca fadailul a'mal ke ataupun ada ustaz-ustaz pergi baca kitab-kitab Uh, fika, atau kitab-kitab hadis yang kita selalu dengar Ustaz cakap hadis dalam tu banyak hadis-hadis yang daif dan seumpamanya dengar ambil manfaat ada bahagian-bahagian yang kita rasa tak jelas, tak pasti, take note. Okay. Ini benda yang kita tak boleh elak sebagai penuntut ilmu. Maknanya pastikan ada aa, uh, ada senarai ataupun kita letakkan catatan untuk diri kita sendiri. Maknanya jangan semata-mata ambil dan telan. Okay. Okay, yang ni aku dengar, point dia sebut yang ni tapi dia tak bagi tahu status hadis dia macam mana. Okay, take note. Sebab apa? Sebab amalan ni ada pun. Cuma status hadis kita tak tahu dan seumpamanya. Okay? Jadi ada extra effort sikit. Boleh jadi juga menyebabkan keadaan kedua, kita mula memilih majlis ilmu. Okay? Maknanya kita cuba kita cuba elakkan diri kita daripada masuk dalam daerah yang keliru. Maknanya kita tapi majlis pun penting juga maknanya bukanlah tinggal langsung sebab semua tak pasti kan ni pun keliru ni keliru ni keliru habis tinggal semua <laughs> ok itu pun masalah juga ok jadi maknanya contoh Alhamdulillah maknanya seperti kita ada Baitul salam ni atau tempat-tempat yang lain kita nampak orang-orang yang datang tu dia bagi tahu credibility dia dari sudut bidang dia dan seumpamanya yang itu kita cuba lazimi ok dan ini memang disiplin yang diperlukan untuk menuntut ilmu lah Kita tak ada cara lain Sebab bila kita nak menuntut ilmu So sedikit demi sedikit kita mula disiplinkan diri Cari guru yang betul, bidang yang sesuai Apa yang perlu kita tahu dahulu okay? Dan jangan terkejar-kejar Jangan terkejar-kejar okay? Sebab bila terburu-buru terkejar-kejar ni Kadang-kadang kita jadi terlepas pula banyak benda So fokus dulu apa yang penting Fokus dulu apa yang penting Sebab kita nak Ya, tak ada nak ingat nak belajar ulang hadis habis semua lepas tu meninggal macam mana <laughs> beramang hadis tak ada lagi pasal uh, ini dah, ada mana sibuk dengan perkara-perkara yang kadang-kadang sifat dia prioriti dia kemudian atau prioriti dia bukan yang itu dahulu ok banyakkan prioriti yang membantu untuk amalan banyakkan prioriti yang membantu untuk kita lebih yakin dengan agama ni ok daripada prioriti kepada perkara-perkara yang alih-alih keutamaan dia semata-mata nak jawab dengan orang atau nak nak nak, nak gado nak tunjukkan ni eh, Ini prioriti yang keutamaan yang salah okey atau keutamaan yang boleh menyebabkan kita menyimpang banyak benda tu dibincang dalam kitab talibis iblis isu penuntut ilmu menarik okey tu saya tak habis list ustaz ni ah ustaz chat sini aja kan okey sekarang dia masuk pada perbincangan apa masalahnya kalau kita ber, memandang ringan isu hadis daif isu beramal hadis daif memandang ringan asalkan daif alah daif je aman je lah masalahnya ha. so itu pun problem juga Manis dari suatu sudut kita berhati-hati tapi tak terlalu strict sangat sebab kita tak boleh elak semua benda ok tapi dah sudut lain ha, terlalu open sangat pula ada apa-apa masalah tak so disebutkan kat dalam ni laqad ra'ainal annal la amala bil hadis daif masyrut bi syurut kita dah nampak yang hadis dhaif ni ada syarat-syarat dia kalau nak beramal dengannya okey walakin minan nas man ghalaba alaihim tabi'u at-tasawuf aw al-ghuluwi fi az-zuhdi aw at-tadhahur bi madahir lam yulahidu tilka syurut jadi ada orang-orang yang terlibat uh, maknanya dia dia dah kebiasaan dengan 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 uh, suka zikir ibadah saja maknanya babak -bab macam ni ni Allahu a'lam dalam agama ni uh, di saya teringat kata-kata Imam Malik saya pernah sebut dalam sesi yang sebelum ni Imam Malik pergi sebut Dekat tempat aku, maknanya dekat Madinah Ada ramai lah ulama orang-orang salih Okay, lepas tu dia begitu, Tapi aku tak ambil riwayat daripada diorang Kecuali daripada syukur Sebab apa? Sebab diorang salih Maknanya diorang ahli ibadah Tapi isu ilmu cerita lain pula So tak semestinya orang tu dia salih Maknanya rajin beribadah Dia berilmu Okay. So Imam Malik bagi kita gambaran asingkan. So asingkan orang yang berilmu sebab bila ilmu, cari ilmu, cari riwayat, dia perlu pada kriteria-kriteria yang agak strict. Okay. Kalau semata-mata salih beribadah, tapi boleh jadi dia ada masalah Dia sudut hafalan. Boleh jadi dia sebenarnya orang dalam bidang ni dia tak tahu rupanya kalau nak riwayat-riwayat ke hadis ni ada syarat-syarat dan seumpamanya. Zaman Imam Malik sendiri dia dah ada pembahagian. Dia bahagikan. Of course lah maknanya ada yang dua-dua okey. Of course kita akan kita cakap kat orang yang alim tu tak tak soleh langsung, tak beribadah ke apa, tak lah. Okay? Malah lagi penting maknanya of course yang utama adalah dia alim dan dia soleh. Sebab tu bila kita highlight tentang adalah tadi, sebenarnya isu soleh sebenarnya adalah tu. Okay, dan masa sama dia kena dobit. So bila dia bagi gambaran macam tu, ada orang-orang yang bila dia fokus hanya kepada ibadah, dia tak fokus pada ilmu, dia orang jadi kadang-kadang Allah dia tu. Ini uh, ni amalan juga ni semua ni zikir-zikir elok je. Yang penting ikhlas. Ha, ha. Yang penting ikhlas. Kita buat kerana Allah. Kita okay, tak buat sebab-sebab lain. Jadi kat sini a uh, lah dia pergi highlight kan ada maknanya ada bahayanya, ada mudaratnya kalau kita biarkan sikap sedemikian. Kalau kita biarkan sikap sedemikian. Ha. Uh, jadi diorang tak perhatikan langsung isu syarat-syarat bila nak meriwayatkan atau menyebut ke hadis dhaif. Kan syarat-syarat banyak tadi diorang tak check. Okey. Tak lah sebut hadis dhaif ke hadis palsu pun selamanya main sebut. Apatah lagi beramal. Okey, jadi menyebabkan apa? Menyebabkan masuknya dalam agama ini perkara-perkara yang tak berasal daripada agama. Kan berpucil daripada keadaan-keadaan keadaan ni dan kesannya antaranya uh, apa ke kesan bila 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 apakah mudarat bila orang terlalu berlapang dada beramal hal dhaif ni pertama disebutkan kita tak dapat nak yakin daripada il, mengelak bercampurnya yang sahih dengan yang dhaif dalam isu ke, uh, galakan amalan maknanya tak dapat nak macam nak macam nak pastikan hari ni sahih saja yang mana dapat dapat asingkan jadi bercampur okey Maknanya boleh menimbulkan kekeliruan. Kedua, bila kita berlapang dada sangat, menyebabkan ada kebarangkalian, kita terperangkap dalam status berbohong atas nama Nabi. Okay? Sebab Nabi larang kan? Mengkadab alai yang muta'amir dan faliyatabawak maka'adahu minan nar. Siapa yang bohong atas nama aku, maknanya sedia tempat dalam neraka. Ini macam mana nak pastikan dalam keadaan hadir daif tadi itu boleh jadi Nabi tak pernah sebut. Okay. Jadi kalau tak perhatikan betul-betul syarat-syarat semua ni, maknanya kemungkinan kita boleh tengah cerita benda yang sebenarnya Nabi tak sebut dan kena dengan hukuman tersebut. Okay. So itu antara bahaya yang sebut yang kedua. Yang ketiga, Al-hukum fi madar li btidak fi din. Menyebabkan kita ter atau terlibat melakukan bid'ah ah dalam agama. Okay. Sebab asal daripada isu bid'ah adalah perkara-perkara yang direka-reka. Dan antara alasan ataupun sebab faktor yang menyebabkan timbulnya perkara-perkara bid'ah adalah hadis-hadis yang daif. Okay. Hadis-hadis daif yang tak memenuhi syarat-syarat yang tadi. Lepas tu dia cakap agama buat macam ni, Nabi suruh buat macam ni dan uh, ini adalah benda yang dibuat dalam agama sedangkan ia tidak. So dia jadi perkara-perkara yang direka-reka, diada-adakan, ya, hakikatnya agama tolak. Allah tak akan terima. mana ahdatha fi amnina hadha ma laysa okay. minhu fahuwa rad yang ditolak. Okay, itu yang ke tiga, tiga keadaan tersebut atau tiga bahaya tersebut bila terlalu berlapang dada. kita okay, terlalu berlapang dada terutama sekali di kalangan di kalangan ha, penuntut ilmu atau para ulama. Okey, habis cerita pasal asas-asas ha, perbincangan tentang hadis dhaif. Asas-asas perbincangan tentang hadis dhaif secara umum. Okey, secara umum. Apa lagi bincangan-bincangan tentang hadis dhaif yang kita nak tahu? Sebab lepas ni dia terus masuk cerita pasal ha, Yang isu uh, sanat Ataupun gugurnya periwayat daripada sanat Okey Penulisan-penulisan kitab-kitab yang ada hadis-hadis Sebab so ada kitab-kitab yang khas Memang dia tulis Dikimpunkan hadis-hadis da'if sahaja Okey Dikimpunkan hadis-hadis da'if sahaja Dan uh, Kitab yang sangat banyak Okey Contoh Nawadarul Usul fil hadis al-usul Al-Hakim al-Tirmidhi Musnad Ashihab, Musnad Firdaus ataupun ada kitab kita hadis dhaif yang khusus kepada jenis-jenis hadis dhaif tertentu. Sebab sebab hadis dhaif ada banyak jenis kan. Bila ada jenis-jenis dia, contoh hadis dhaif sebabkan mursal. Jadi ada kitab hadis kumpulkan hadis-hadis yang mursal sahaja. Okey, antara hadis dhaif juga dia panggil ni yang ada illah tadi. Ada illah. So ada kitab-kitab al-ailal. Okey, dan seumpamanya ada juga kitab-kitab hadis dia kimpulkan hadiah dia doa sebabkan dia tengah rekod atau kumpulkan biografi periwayat-periwayat yang doa jadi bila dia letakkan so periwayat-periwayat doa dia letak satu macam ada ensiklopedia lah atau satu kitab menghimpunkan nama-nama periwayat yang lemah dan sambil tu juga dia letakkan hadis dhaif kat situ. Apa hadis dhaif yang periwayat ni kan? Okey. Tu pun jadi kitab antara kitab-kitab rujukan tentang hadis-hadis dhaif settle tentang makna perbincangan tentang hadis dhaif secara umum. Ini kita dah sebut tadi isu peringkat-peringkat hadis dhaif, hukum meriwayatkan, waso hukum beramal dengan hadis dhaif dan kemudian apa bahayanya kalau terlalu berlapang dada atau meremehkan isu meriwayatkan hadis dhaif atau beramal dengan hadis dhaif. Dan kemudian kita sebutkan kitab-kitab ataupun rujukan-rujukan yang berkaitan tentang hadis ta'if. Sekarang masuk tentang hadis yang uh, ada gugurnya periwayat pada sanat. Apa ayat pergi semua? Terputuslah sanat. Sanat terputus. Nak nampak direct tak boleh. Maknanya kena tengok antara periwayat A dengan B. Dia orang betul-betul jumpa ke tak? Dia orang betul-betul kenal. Dia orang pernah sama Uh, sekolah kat tempat yang sama ataupun tidak dan seumpamanya itu gambaran-gambaran umumnya lah. Saya bagi itu nak sebab nak compare maknanya kita faham dalam isu pendidikan kita, kita ada sekolah-sekolah. diorang pun ada sekolah tapi sekolah dia bukan sekolah macam kita lah. So dia orang belajar guru juga, dia orang pun ada kelas juga. So boleh jadi tak adalah dinding ni apa semua, semua duduk atas lantai, share kat depan, baca buku, tak ada whiteboard apa semua tapi majlis dia adalah majlis mengajar pengajaran berlaku dengan menyampaikan hadis. Mungkin okay, menyampaikan hadis Hadis yang A dapat daripada guru dia juga Dia sampaikan kat B dengan kawan-kawan dia okay. So boleh jadi ada kes-kes Personal punya tutoring okay. Tutoring tahu kan, Tutor so personal punya seorang-seorang Dia seorang je dapat hadis tu Tak ada orang lain Dia ada kes juga ramai okay. Dan macam-macam suasana-suasana yang berlaku Boleh jadi ada yang Cikgu tu bagi bagi apa ni, bagi surat je kat kawan tu. Nah, ambillah hadis-hadis ni kau riwayatkan. So ada case lain macam-macam style yang ni dah sebutkan sebelum ni. So dengan style-style yang pelbagai itu sebut boleh jadi berlaku kat tengah-tengah tu yang kita tak perasan ni, iaitu periwat-periwat seterusnya. Contoh sekarang ni kalau saya bayangkan sanat saya sebut huruf je kan senang. A ambil daripada B, ambil daripada C, ambil daripada D. Okay. So bila kat tengah-tengah ni A ambil daripada B, ambil, so masa kalau contohnya kita sebenarnya batch aa, kita sebenarnya batch C So, B dengan A ni junior kita, kita tak kenal Kita tak kenal So, kita tahu memang C ambil daripada D Tapi, bila sampai sana tu dekat generasi A Generasi A uh, A pergi Pergi hilangkan nama B Dia cakap A ambil daripada C, ambil daripada D je Sebab macam-macam Okay, ada pelbagai-pelbagai sebab Okay, so boleh jadi dia claim uh, walaupun dia sebenarnya tak satu batch dengan B eh, dengan C tapi dia orang pernah uh, pergi program sama-sama. Okey masa pergi program sama-sama tu aku ambil hadis tu daripada dia. So aku tak ambil daripada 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 student dia yang B ni. So KK macam ni berlaku dan macam-macam variasi dia sangat unik. Okey kalau tengok satu-satu macam-macam case lah. Jadilah kat situ menyebab menyebabkan sebenarnya ada periwayat lain yang menghilangkan nama sama ada sengaja atau tak sengaja menyebabkan sanat tu jadi terputus. Sanat tu jadi terputus. Okey, dan biasa yang buat kerja tu orang selepas tu. Orang yang selepas. Selain sekarang ni empat jenis dia bincangkan empat jenis gugurnya periwayat pada sanat yang dianggap zahir, yang dianggap terputus secara zahir atau gugurnya periwayat tersebut secara zahir. Dia kata tu zahir. Okey. Uh, sebut letak je dulu empat kategori ni. Pertama al muallak al muallak Okey, muallak kata akar dia alaqa yu'alliku tergantung, gantung. Okey. So uh, istilah yang kedua kita letak dulu iaitu mursal. Mursal. Dari sudut bahasa masuk mursal ni terlepas. Okey. Ah uh. Orang yang hantar risalah, hantar mesej, dia panggil mursil. Mesej yang dihantar, mursal. Itu yang dilepaskan. Okay? Lepas tu, kita ada istilah yang ketiga, mu'dal. M-U-D-H-A-L ke bolehlah. Mu'dal. Mu'dal ni, uh, dia macam, dia terputus tapi berat sikit dia ni terputus. Haa. Uh, dari sudut dari sudut bahasa dia sudut maksud dia sebenarnya lemah jadi jadi dilemahkan okey dilemahkan dan last munqati' munqati' okey m u n q a t i saja ke dash atau mim nun qaf ta ain munqati' maksud dia putus maksud dia putus Alih-alih semua ni putus juga belaka. Cuma putus kat mana? Itu isu dia. Isu putus kat mana yang jadi menyebabkan perbezaan kategori ni. Isu putus kat mana dan putus berapa kali. Okay. Saya tak rasa maknanya perlu pada perbincangan yang sangat detail sebab kita nak familiar dengan istilah je. Familiar dengan istilah dan nampakkan gambaran umum. Gambaran umum. Pertama yang disebut tadi apa? Mu'alak. Okay, Muallad tadi kita kata tergantung. Kalau nak buat gambaran macam tergantungnya buayan. Bila tergantung buayan, so buayan tersebut sangkut dengan bahagian atas ke bawah. Atas kan? Okay, dengan atas, tergantung. So bahagian bawah dia terputus. Bahagian bawah dia terputus. So dalam hadis, sanad, atau dalam sanad hadis, bila terputus dari awal, sanad, Okay, hilang satu atau dua atau lebih periwayat, dia panggil mu'alak. Asalkan dia putus daripada awal. Contoh, masih buka lagi ke tadi yang saya Bukhari tadi tu? Kat sunnah.com tadi tu? Okay, yang ni sanat ni memang bersambung. Sanat ni bersambung. So, bayangkan, sebab ni kita tengah buka saya Bukhari. Saya Bukhari maknanya siapa yang tulis? Imam Bukhari lah. Okay. Jadi Imam Bukhari dia juga periwayat dia juga periwayat. Kat sini tak sebutlah nama dia sebab orang yang baca buku ni kena faham-faham sendiri lah. Maknanya Imam Bukhari yang ambil daripada nama yang first. Siapa nama first kat sini? Ha? Ha, buka balik. Ha. <laughs> Jadi balik. Al-Humaidi. Okay, Al-Humaidi adalah periwayat pertama. Guru kepada Imam Bukhari. Okay. Lepas tu baru Al-Humaidi ambil daripada Sufyan. Okay. So, kita bayangkan sekarang ni Ambil daripada Sufyan, ambil daripada Yahya bin Sa'ad al-Ansari Kalau nama Humaidi hilang Tiba-tiba dalam riwayat ni Imam Bukhari cakap dia ambil daripada Sufyan So maknanya sanat ni terputus daripada awal Dia anggap daripada awal Seorang ataupun lebih Maknanya Kalau nama Humaidi hilang, nama Sufyan hilang Nama Yahya bin Sa'ad al-Ansari hilang Tiba-tiba Bukhari cakap Akhbarani Ibrahim at ataupun An Ibrahim at terus. Berapa orang dalam kau? Tiga orang dalam langkau Tapi langkau daripada awal. Asal daripada awal dia, dia jadi macam gap antara lantai dengan tempat duduk buayan tu. So tu longkang ataupun gap tu, ah itu menyebabkan terputus daripada awal dia panggil muallaq. Okey. So terputu ni boleh jadi setakat seorang je hilang Boleh jadi dua tiga Boleh jadi lebih Boleh jadi tiba-tiba mamat ni yang meriwayatkan hadir ni Cakap Ani Nabi SAW okay. Topik ni yang diletakkan awal Disebabkan dia ada keunikan sikit isu dia Sebab apa? Sebab antara tempat yang banyak letak hadir mu'alak ni Sahih Bukhari sendiri Yang ni buat orang keliru Tadi cakap hadir ni F. Tapi pergi letak dalam kitab Sahih <laughs> Okay Kenapa Imam Bukhari buat kerja tu? Okay, dia ada sebab-sebab dia, jadilah mu'alak yang ada dalam Sahih Bukhari adalah mu'alak yang unik. Dia bukan ta'if. Okay, tapi kalau kat tempat-tempat lain dia buat macam tu, so dia ta'if. Okay, bergantung pada penilaian ulama. Poin ni nak bagi tahu, asalnya perkataan mu'alak untuk hadir F. tapi untuk kes dalam Sahih Bukhari, dia exceptional case. Okay, itu nak bagi gambaran mudah saja dulu, supaya orang tak salah faham ah ha, lagi pergi ada orang tengah cerita-cerita cakap ni antara hadid daif ada hadir muallaq kau nak tahu tak kat mana uh, muallaq banyak ada dalam sahih bukhari ah ha, percaya sangatlah sahih bukhari tu pergi <laughs> cakap macam tu so kita tahu dia tak faham okey sebab muallaq dan sahih bukhari adalah exceptional case exceptional case okey detail dia mungkin waktu-waktu uh, yang lain kalau ada sempat bincangan tu kita boleh ni kalau nak bagi gambaran ringkas saya bagi gambaran ringkas ni makna ringkas betul-betul tau. <laughs> maknanya kalau faham betul detail dia pening. Ha, dia bagi gambar ringkas setiap hadis yang dia dah potong tadi tu mesti ada pendukung dia kat tempat lain. Maknanya sebenarnya dia potong antara sebab yang kita boleh sangka baik pada Imam Bukhari adalah nak ringkaskan. Bukan saja-saja nak hilangkan sanad menyebabkan hadis tu jadi dhaif tak. Kenapa? Sebab kita tahu Imam Bukhari meletakkan syarat yang ketat untuk letakkan hadis-hadis dalam Sahih Bukhari. Okey. Boleh faham? Okey. Sebab kalau timbul tanya soalan habis tu buat apa macam tu buat sahih pasal letak jelah sanad semua sekali pasal pening-pening kawan kenapa? Uh, kalau saya nak buat jawab Ha? Periwayat ramai of course lah tu standard. Semua dah semua hadis-hadis Sahih Bukhari semua periwayat ramai. Kita katakan satu Uh, jawapan mudah nak nak kadang ulama bijak macam ni kita kata ikut suka dia lah sebab dia tulis kitab <laughs> tu satu serius ni memang ni susah nak elak okay? sebab setiap penulis ada gaya tersendiri macam kita baca buku apa-apa pun okay? sebab dia tu, tujuan dia tulis adalah berkhidmat pada agama bukan tujuan dia tulis nak raikan pembaca beza dengan kita kita zaman sekarang kita tulis kita fikir orang beli ke tak buku kita tulis apa yang orang nak baca dia bukan tulis apa yang orang nak baca Okay, itu bezanya kita dengan dia orang. Ulama-ulama tulis sebab dia nak preserve agama. Dan dia ada sebab dia masing-masing. Kenapa kat hadir ni dia pergi potong sanat, yang ni dia tak letak sanat apa semua. Tapi dia dah letak syarat dia, hadir ni semua sahih. Okay. Ha, sebab tu ulama-ulama lain, dia seolah lama dia macam dia macam cikgu yang pandai lah. Dia macam cikgu yang pandai. Dia tahu benda-benda ni, dia ada student ramai. Dia buat benda ni dari satu sudut, ni jadi kuis untuk sudut student aku. Korang kaji. Yang mana yang aku tak letak tu korang cari. Dia tak dia tak suap semua benda. Okey. So itu antara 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 keunikan keunikan ulama-ulama dulu. Dia tak jadikan semua benda yang dia buat, semua benda dia main bagi macam tu je. Walaupun sebenarnya dia dah bagi banyak benda dan dengan dia dah buat kitab tu. Itu saja dia dah bagi banyak benda. Tapi pak-pak tertentu ni sebab tu kemudian ulama-ulama yang -ulama kaji. Okey. So Imam Ibnu Hajar contohnya dia pergi kaji balik hadis-hadis muallaq tersebut, lepas so, dia tengok kat mana sebenarnya hadis ni bersambung kat tempat-tempat lain. Settle. Tak ada masalah tak. Lah. Okay. Buktinya semua sepakat. Inilah tetap hadir, uh, kitab hadiah yang, yang paling sahih selepas Al-Quran. Walaupun ada hadiah mu'alak. Okay. So hadiah mu'alak kat sini relevan dia isu kat tempat-tempat lain lah. Bukan kat saya Bukhari. Sebab kat tempat-tempat lain pun ada juga hadiah mu'alak. Ingat lah. Terputus daripada awal sanat. Daripada awal sanat. So kalau ni terputus daripada awal sanat. Kawan dia lepas ni, apa dia? Mursal terbalik terputus dari akhir sanad. Okey, kalau akhir awal tadi guru pada Imam Bukhari, so kalau kat hujung hujung siapa yang paling hujung sekali dalam sanad? Nabi. Nah, sahabat so periwayat. So sebelum Nabi sahabat. Jadi sahabat ni yang hilang. Okey, nama sahabat hilang. Maknanya kes tabi'in pergi bila kita baca sanad okey daripada daripada periwayat hadis contoh bukhari ke tadi okey contoh okey hadis ni juga kita, kita senang tengok contoh hadis yang sama je okey dan ni sebagai contoh so kalau case kes kat sini kita nampak nama sahabat siapa ha penat nak buka balik hadis tu asyik tutup <laughs> ha siapa nama sahabat yang ada kat sini hadis niat Omar Omar bin Khattab so sebelum Omar kita ada Al-Qamah. So, bila Al-Qamah pergi cakap, Nabi cakap terus. Dia tak cakap, nama Omar. Jadilah hadir ni, Mursal. Jadilah hadir ni, Mursal. Gambaran umum, eh? saya tak cakap hadir ni yang Mursal. Sanat ni saya bagi contoh je. Okay, sebagai gambaran contoh je. Ingat eh, yang live. tak <Sanak> lagi sadi, ada yang foto pak ni saja. Oh, saya dia pergi cakap hadir ni atau Mursal. Sudah. Hmm. okay. So, nak bagi gambaran, terbalik dia macam tu je. Okay. So, bila cakap mursal, dia boleh jadi kemungkinan sahabat saja yang hilang dan boleh jadi sebenarnya ada tabi'in lain yang hilang. Okay. Sebab yang ambil daripada sahabat adalah level atau generasi tabi'in. Generasi tabi'in bukan generasi yang pendek satu bag macam tu je. Sebab tu sampaikan ada sebagai ulama bahagikan generasi tabi'in kepada tiga lagi level. Okay. Tabi'in yang uh, tabi'in sigar, tabi'in wusta dan tabi'in kibar kibar tabi'in. Maknanya apa? Seolah-olah macam ada tiga batch pula kat dalam tu. Jadi dalam makna apa? Menyebabkan ada kemungkinan sesama tabi'in ambil riwayat. Sebab kalau, kalau saya nak cakap sini kenapa isu ni timbul. Kalau semata-mata sahabat yang hilang, sahabat tak ada masalah. Kenapa bila kita bincang mu'alak tadi, kenapa dia jadi hadith da'if? Kalau terputus. Ha? Apa sebab, kenapa tiba-tiba mereka letak hadir tuan F? Kalau semua yang hilang tu sebenarnya sekoh macam dalam kes saya Bukhari, okey kan? Tak ada masalah pun hilang nama ke tak hilang nama sebab hakikatnya dia tu sahih juga. Tapi masalahnya bila kita tak tahu siapa yang hilang tu. Status dia sebenarnya apa? Samalah juga kes Hadi Mursal. Jadi bila terputus sahabat, okey sahabat kita tak risau. Sebab apa? Sebab sahabat semuanya, Akisah okay, ataupun adil kita panggil maknanya kita tak ragu tentang kredibiliti dia orang. Kita tak ragu tentang kredibiliti kredibiliti orang tapi mursal ada kemungkinan tabi'in lain juga terlibat dihilangkan. Yang mana kita tak tahu status dia. Jadilah hadis tersebut daif. Okey hadis tersebut daif. Sampailah dapat dibuktikan yang hilang tu memang sahabat saja. Okey kalau sahabat saja hilang tak ada masalah. Tapi kalau sebenarnya ada tabi'in lain yang hilang Sebab itu kita ke IV kan Jadilah dia kategori mursal dan ianya daif yang ringan Okay ingat eh Muallat mursal ini semua daif ringan Okay maknanya ada peluang untuk naik taraf Jika ada dokongan daripada sanat-sanat yang lain Sama ada sama-sama daif ataupun lagi kuat Jadi naik level Hasan Li Li Ghairihi Okay Hasan Li Ghairihi Settle buat mursal. Oh, belum, belum, belum. <laughs> Kat sini ada mursal dua isu. Uh, satu je lah. Saya nak highlightkan isu yang menarik. Kat sini adalah isu mursal sahabat. Dia panggil di kalangan sahabat ada yang mursal. Kenapa eh? Okay. Uh, kita dah sebut mursal asalnya maksud dia adalah putus daripada awal. Eh, akhir. Sorry. Akhir. So ada kes-kes di mana sahabat-sahabat yang sebenarnya tak ambil riwayat direct daripada Nabi. Faham tak? Maknanya diorang dapat daripada sahabat yang lain. Bila diorang dapat daripada sahabat yang lain, diorang tak sebut nama sahabat tu. So adakah itu dianggap menipu? Waliyahzubillah tak. Sebab apa? Sebab sahabat-sahabat semua Allah yang iktiraf. Kepada okay, pengiktirafan terhadap sahabat ada pengiktirafan yang bersifat wahyu. Jadi kita tak boleh kecam para sahabat sebagai menipu dalam urusan penyampaian agama. Dalam urusan penyampaian agama. Okay, walaupun ada kes-kes sahabat menipu. Ada kes-kes sahabat menipu. Pernah dengar cerita dalam perang? Perang mana? Perang Badar sendiri. Sebelum perang Badar tersebut, ada orang pergi hantar utusan. Lepas tu dia pergi selitkan bagi kat seorang perempuan ni, selitkan mesej. So dia dia suruh bagi tahu kat orang orang Mekah Nabi nak serang. Okey, Allahu a'lam. Pada ke Fatal Mekah? Fatu Mekah sebenarnya. Okey. So hantar kan? Ya yeah, betul Fatu Mekah, muka Mekah. So ha so salah seorang sahabat dia risaukan family dia kat Mekah. Pastu dia pergi hantar. So ini bocor rahsia kerajaan. Okey. Hampir-hampir Umar datang cakap, ah, Nabi biar aku tetak kepala dia. Okay. So berlaku penipuan, berlaku berlaku uh, penderhakaan ataupun ah, uh, uh, khianat. Ah, uh, betul khianat. Okay. So benda ni berlaku tapi ini bukan melibatkan penyampaian agama. Tak melibatkan isu wahyu disampaikan pada generasi-generasi seterusnya. Dan ianya pun dah dihukum dan maknanya dah bertaubat dan seumpamanya. Dan sebabnya pun kita faham. So kesilapan-kesilapan yang berlaku di kalangan para sahabat ada kesilapan yang tak mencacatkan atau mencemarkan proses penyampaian agama. Penting bahagian ni sebab tu kita dah sebut sebenarnya kat bahagian sahabat sebagaimana kita tidak memutlakkan periwayat yang sikoh sebagai perfect macam malaikat sama juga sahabat pun kita tak perfectkan sama level dengan malaikat atas Nabi-Nabi pun tak ada orang pergi kata dia orang perfect selamat daripada dosa. Okay? Sebab tu Nabi pesan dengan dengan, mesej simple kullu bani adam khata anak adam semua buat silap. Okay, wa khair khatain at-tawwabun. Okay, sebaik-baik orang yang buat silap adalah mereka yang bertaubat. So, nampak tak gambaran kat situ? So, saya tengah cinta pasal apa sebenarnya sekarang ni? Sahabat yang pergi cakap, Nabi cakap, tapi dia tak sebut nama sahabat lain dengan bukan tujuan menipu. Apa? Sebab apa lagi? Sebab dia orang memang cakap benda betul dan tanpa perlu pun sebut siapa yang dia orang ambil daripada cerita sebut. Macam mana boleh timbul isu ni? Sebab ada orang-orang ni -orang mengatakan persoalan Macam mana sahabat-sahabat ni boleh riwayatkan banyak hadis Sedangkan dia bersama dengan Nabi sekejap je contohnya Siapa yang popular dalam kes macam ni? Abu Hurairah okay. Sebab Abu Hurairah masuk Islam 3 tahun sebelum Nabi meninggal okay. 3 tahun sebelum Nabi meninggal tiba-tiba riwayat dia yang paling banyak Di kalangan para sahabat Geng-geng ha. -geng lah terutama sekali yang paling melompat bab ni Haa dia tak suka dengan sebagai sahabat-sahabat ni pasal macam mana pula dia boleh banyak riwayat ke hadis dan kita cuba berikan penjelasan sebab dia tak kawin dia duduk kat masjid saja dan dia ada riwayat-riwayat yang saya menyebutkan dia dapat kelebihan dari sudut hafalan dengan kuat okey dan dia sepanjang masa memang mendampingi nabi dan ditambah lagi dia tak ambil riwayat direct daripada nabi saja dia juga ambil riwayat daripada sahabat-sahabat lain dan riwayat-riwayat daripada sahabat-sahabat lain dia tak akan sebut aku dengar nabi cakap dia akan cakap daripada Nabi. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana apa? Dia sendiri tak indicate kan atau bagi tahu secara jelas yang dia dengar Nabi cakap. Okey, dia dengar Nabi cakap. Sama juga dengan sebagai sahabat-sahabat lain -sahabat yang junior, sahabat-sahabat yang junior. Kebanyakannya Abdullah Abdullah selain daripada Ibnu Mas'ud. Semua hidup masa zaman Nabi Dan kadang keadaan umur dia masih kecil. Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Omar, Abdullah bin uh, Ibn Amr bin Al-As, semua junior-junior kecil-kecil lagi. Sebab tu dia orang banyak student lepas tu sebab dia orang umur panjang. Okey, dia orang umur panjang. Okey. So jadilah kes kat sini dia jadi mursal. Mana apa yang Abu Hurairah buat tak menyebutkan nama sahabat, jadi missing nama sahabat. Mana ada ada hilang. Dan uh, dan dicakap Nabi cakap, so ini tak ada masalah kita kita tetap menerima riwayat-riwayat yang ini. Maknanya dia bukanlah jadi hadis daif. Dia bukan jadi hadis daif. Habis cerita mursal dan kita masuk dua lagi. Okey ke ni? Masih okey? Okey, dua lagi iaitu mu'dal. Mu'dal. <coughs> mu'dal tadi saya dah sebut tadi, uh, maknanya isu dia lemah. Isu dia lemah. Dari sudut istilah Bila bukan setakat seorang saja okay, Malah beberapa orang Yang terputus daripada sanat Secara berturut-turut Dia mesti lebih daripada seorang Berturut-turut So kalau dalam kes Dan ini ini dia boleh bertembung dengan uh, Mu'allak dia boleh bertembung dengan mursal Okay. Sebab mursal tadi boleh je seorang, boleh jadi dua orang, boleh jadi lebih. Sama juga mursal pun boleh jadi seorang sahabat je hilang, boleh jadi sahabat dengan tabi'in. Jadilah mu'adhal ni tadi, dia boleh jadi mu'adhal dalam masa hama mu'allak. Kalau terputus uh, sanat itu, dua orang periwayat daripada awal sanat. So, dia mu'adhal dan mu'allak. Okay. Ataupun dia boleh jadi mu'adhal dan mursal terputus dua orang dua san, dua orang periwayat di akhir sana. Tapi kalau terputus kat tengah-tengah dua atau lebih dia jadi mu'dal sahaja. Kat tengah-tengah. Okey, point dia kat mu'dal apa benda berturut-turut dan dia mesti lebih daripada seorang. Okey, dua, tiga berturut-turut. Okey, ni semua istilah untuk dapatkan gambaran dan keempat munqati'. Tadi munqati' pun terputus. Kalau Maknanya ulama-ulama terkemudian Bukan yang awal-awal lah Mengkotek awal-awal ni Ulama-ulama awal ni senang je Mursal putus Mengkotek putus tak kisah Putus macam ni semua putus <laughs> ha, Yang awal-awal senang Asalkan putus-putus Sebab putus je dah masalah Cuma detail putus-putus tu ah ha, Kita tengok dia orang bincang macam mana Tapi bila kemudian-kemudian Dia orang cuba nak kategorizekan Untuk mudah nampak Okay untuk mudah nampak pada orang lah. Pada kita masih tak mudah lagi. <laughs> Tapi Ad, daripada tak ada langsung buat kategori At least dia buat, buat jugalah kategori Memudahkan sikit nak bagi Senang ingat dan senang nampak So moon kotak Beza dengan mu'adhal Mu'adhal tadi berturut-turut Moon kotak tidak berturut-turut Tidak berturut-turut Maknanya ada gap So boleh jadi kalau dalam sanad tadi uh, Humaydi hilang Sufian ada Yahya bin Sa'id Al-Ansari hilang Muhammad bin Ibrahim al taimi Taimi ada Al-Qamah hilang Umar ada so dia ada lompat-lompat sikit dia punya periwayat yang gugur daripada sanad periwayat yang hilang daripada sanad tidak secara berturut ataupun uh, directly sebelah-sebelah okay? dan itu habis kita pembincangan tentang empat kategori gugur secara zahir Maknanya sekarang kita ada dua lagi yang gugur sifat dia tak zahir ataupun batin. Batin, bukan batin tu maknanya tersembunyi. Gugur secara tersembunyi. Yang ni uh, bolehlah kita baca sebab kita tak habis satu setengah. Kena break lagi? Darat? Ha? Jalan sikit, dua. Eh hey, panjang, mudah lah. Tadlis tadi panjang. Hmm. Boleh lima minit lima minit bagi break dulu bagi sebab sebab topik yang seterusnya agak panjang. Ada apa nak tanya? Ya ni serius memang apa maknanya bukan bukan benda yang kita boleh nak ah kat mana aku nak praktik benda ni? <laughs> aku nak bagi mualaf ni dekat dekat siapa kau mualaf ke <laughs> nak, nak, nak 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 kecam orang ke apa tak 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 nampak. Jadi semata-mata kalau kita maknanya dengan ceramah atau baca buku lepas tu Uh, penulis cakap hadis ni dhaif disebabkan uh, ada periwayat yang terputus jatuh kategori muallaq tiba-tiba dia sebut jadi kita pun teringat ah ada kaitan dengan benda kita pernah uh, belajar boleh jadi insiden dia sangat rare ataupun sangat jarang ataupun boleh jadi sampai kesudah kita tak jumpa ke okay. tapi kalau selalu berinteraksi dengan hadiah-hadiah Nabi dalam satu masa nanti kita akan nampak benda-benda ni balik okay. ada apa nak tanya?